Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Alhamdulillah, tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari yang dirahmati Allah, khususnya para jamaah Masjid Kampung Siglap yang amat saya kasih sekalian. Pertama sekali, mari sama-sama kita panjatkan syukur sebanyak-banyaknya ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Dan bahawa segala puji-pujian ini hanyalah milik Allah, Tuhan sekalian alam. Kita bersyukur kerana pada malam ini kita dapat bertemu dalam program syarahan sempena Isra' Mi'raj yang dianjurkan oleh Masjid Kampung Siglap. Walaupun kita tidak dapat bertemu fizikal kita sebagai tetamu-tetamu Allah di dalam masjidnya, tetapi Alhamdulillah dengan nikmat teknologi yang Allah kurniakan kepada kita, program ini masih dapat kita jalankan. InsyaAllah mudah-mudahan apa yang kita kongsikan pada malam ini, kalaupun tidaklah banyak mana, tetapi ada barakahnya, kita harapkan dicurahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita sudah pun memasuki bulan Sya'ban tahun 1441 Hijriah. Bulan Rajab baru sahaja berlalu meninggalkan kita. Dan bulan Rajab itulah seringkali sepanjang sejarah umat Islam ini biasanya dikaitkan dengan peristiwa perjalanan Isra' dan Mi'rajnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita dapati bahawa peristiwa Isra' Mi'raj itu diatur oleh Allah Subhanahu wa taala sejurus selepas berlalunya peristiwa-peristiwa yang amat memeritkan hati dan kehidupan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selama 3 tahun baginda, keluarga baginda, sahabat-sahabat baginda melalui keperitan, diboikot dan dipulaukan oleh orang-orang Makkah. Sepanjang 3 tahun mereka tidak dapat berniaga, tidak dapat berjual beli, tidak dapat mendapatkan bekalan makanan dan minuman yang diperlukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sahabat-sahabat baginda. Sejurus selepas pemulauan itu selesai, yang berjalan sepanjang 3 tahun saya katakan tadi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu kehilangan pakcik baginda iaitu Abu Talib dan kehilangan isteri baginda yang dicintainya iaitu Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha. Sehingga kan tahun itu dinamakan sebagai Amul Huzn ataupun tahun kesedihan. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membuat keputusan untuk cuba berangkat ke Bandar Taif, berdakwah ke sana, menyampaikan Islam di sana dengan harapan mudah-mudahan kalaupun orang-orang Mekah sendiri, kaum Nabi sendiri menolak dan tidak mahu terima, diharapkan kalau dapatlah sekurang-kurangnya ada orang-orang Taif dan penduduk Taif yang mahu beriman kepada Allah dan Rasulnya. Tetapi kita tahu yang berlaku dalam sejarah kan, bahawa di Taif juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditolak dengan kasar, disakiti, dihalau, diherdik dan sebagainya. Nah, peristiwa-peristiwa ini peristiwa yang sangat memeritkan hati seorang Rasul yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan selepas itu lalu berlakulah peristiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibawa berjalan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada Al-Masjidil Haram ke Al-Masjidil Aqsa. Dinamakan perjalanan itu sebagai perjalanan Isra'. Kemudian riwayat hadis-hadis Nabi menceritakan daripada Al-Masjidil Aqsa diangkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam perjalanan melepasi 7 lapisan langit sehingga akhirnya sampai kepada Sidratil Muntaha menerima perintah ibadat salat sebanyak 5 kali sehari dan semalam. Itu adalah cerita-cerita dalam sejarah yang telah kita pelajari, yang selalu kita dengar. Alhamdulillah menjadi pegangan kita, selalu diingatkan kepada kita. Mudah-mudahan kita menghayati
ya, keagungan yang Allah tunjukkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga mengisyaratkan kemuliaan darjat yang tinggi yang Allah anugerahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kita mengetahui bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini diutus sebagai rasul untuk mendidik kita, untuk mengajar agama Allah kepada kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu uswatun hasanah, contoh tauladan yang baik untuk kita ikuti, kita contohi, kita jadikan sebagai tauladan. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Begitu firman Allah Subhanahu wa taala yang sering kita dengar disampaikan oleh para ulama kita, para penceramah kita, para guru kita, bahawa terdapat untuk kamu itu, kata Allah Subhanahu wa taala, di dalam diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uswatun hasanah, contoh yang baik bagi orang yang mengharapkan keridaan Allah, bagi orang yang mengharapkan kehidupan yang sejahtera pada hari akhirat, dan bagi orang yang mahu mengingati Allah sebanyak-banyaknya. Maka itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sanjungan kita dan junjungan kita sallallahu alaihi wasallam. Lalu Nabi mengajar kepada umatnya, kepada para sahabat, lalu disampaikan kepada yang berikutnya sampailah kepada kita sekarang ini yang menerima Rasul sallallahu alaihi wasallam sebagai utusan yang dihantar oleh Allah. Nabi mengajar akidah supaya kita benar beriman kepada Allah selayaknya dan beriman kepada perkara-perkara yang dituntut oleh Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajar kepada kita bab ibadah, bagaimana kita mengabdikan diri kita kepada Allah. Ada rukun Islam kan? Mengucap 2 kalimah syahadah, Nabi mengajar kita salat, Nabi mengajar kita puasa, Nabi mengajar kita zakat, ya, Nabi mengajar kita mengerjakan haji bagi yang mampu, dan banyak lagi perkara-perkara ibadat yang lain yang dididik dan diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Nabi sallallahu alaihi wasallam juga mengajar kita akhlak, kepribadian mulia, adab sebagai umat yang layaknya digelar sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kan kita mengetahui yang manakah yang indah, mana yang buruk dalam budi pekerti kita, yang manakah yang diterima oleh Allah akhlak, dan manakah perangai ataupun kita kata akhlak yang ditolak dan dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala, ya. Tetapi sebagai uswatun hasanah, ya, sebagai contoh tauladan yang baik untuk kita pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu bukan sekadar mengajar akidah, bukan sekadar mengajar ibadat, bukan sekadar mengajar akhlak. Tetapi rupa-rupanya Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajar kita tentang kehidupan. Dan kehidupan ini sesuatu yang tidak boleh diajar dalam bentuk bercakap ataupun berkata-kata sahaja. Ilmu tentang kehidupan yang hendak kita dapat pelajari daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan dalam bentuk buku, tulisan, apa yang Nabi cakap kita dengar sebagai maklumat, wah kita dah belajar tentang kehidupan. Tidak. Tetapi ilmu tentang kehidupan mestilah ditunjukkan melalui pengalaman yang dilalui sendiri oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka peristiwa-peristiwa itu, ya, yang membawa kepada Isra dan Mi'rajnya baginda sallallahu alaihi wasallam, cabaran demi cabaran, keperitan demi keperitan, ujian tak henti-henti, sampai ada masanya Nabi berlapar dengan para sahabat dipulaukan 3 tahun, sampai masanya orang-orang yang dikasihi, yang menjadi benteng kekuatan Nabi, ya, meninggal dalam 1 tahun, dalam tempoh yang hampir dekat antara keduanya. Kemudian Nabi disakiti oleh orang-orang Taif sampai Nabi mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Itulah kehidupan. Itulah bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajar kita dan mendidik kita. Bahawa dalam kehidupan ini pasti akan ada ujian. Dalam kehidupan ini pasti ada cabaran. Dan pengalaman kehidupan ini bukan unik kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak, ya. Bukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri sahaja satu-satunya nabi yang perlu menghadapi kesulitan dan cabaran ini, tidak.
Sebab itu dalam peristiwa Isra' Mi'raj kita melihat Nabi SAW dijalankan daripada Al-Masjidil Haram ke Al-Masjidil Aqsa. Itu kan dalam riwayat menceritakan di Al-Masjidil Aqsa Nabi SAW mengimamkan salat jamaah bersama-sama dengan para rasul dan para nabi yang lain. Nak menceritakan bahawa inilah pasukan Nabi. Inilah, kalau kita gunakan bahasa kita, inilah kelab, ya, yang dianggotai oleh Rasulullah SAW dan juga para nabi dan rasul yang lain. Bahawa inilah sepanjang sejarah ditunjukkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala setiap insan yang mulia yang dilantik untuk menyampaikan ajaran tentang Allah Subhanahu Wa Taala, setiap guru yang diutus untuk mendidik umat manusia perlu melalui keperitan, ujian dan juga kesusahan dalam hidup. Daripada Nabi Allah Adam lagi, ya kan? Kita melihat bagaimana setelah diizinkan hidup dalam syurga, diatur oleh Allah begitu peristiwanya sampai akhirnya dipindahkan hidup di dunia. Di dunia dengan segala kesulitannya, kepayahannya, ya. Tidak lagi disediakan segala yang diperlukan seperti mana dulu di dalam syurga. Perit. Begitu dengan Nabi Nuh dengan cabarannya, begitu dengan Nabi Musa, begitu dengan Nabi Ibrahim, begitu dengan Nabi Ismail. Mana nabi yang tidak menghadapi ujian? Sampailah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, itulah kehidupan. Itulah yang merupakan pendidikan yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Untuk kita pelajari, kita contohi, kita jejaki supaya akhirnya kita sebagai umat Nabi sallallahu alaihi wasallam ini layak mendapatkan kemuliaan juga daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan obatnya yang ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam menghadapi keperitan-keperitan itu ialah kesabaran. Kesabaran demi kesabaran. Kerana kesabaran dan ketabahan yang ditunjukkan, dibuktikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lah, maka Allah mengurniakan anugerah, dibawa berjalan dalam peristiwa yang begitu sekali menunjukkan kemuliaan Allah berikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perjalanan Isra, naik ke langit sampai ke satu tempat yang malaikat Jibril pun tidak boleh sampai, untuk akhirnya menerima satu hadiah yang sangat istimewa yang namanya ibadat salat untuk Nabi dan juga untuk kita ini umatnya. Dikerjakan sebanyak 5 kali satu hari semalam, tetapi dengan pahalanya, ganjarannya, balasannya seumpama 50 kali salat yang asalnya diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala menyebut, ya ayyuhalladzina amanusbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ya, wahai orang-orang yang beriman, bersabarlah kamu, isbiru. Wasabiru, dan kukuhkanlah kesabaranmu, warabitu, dan teguhkanlah pegangan dan pendirianmu. Wattaqullah, bertakwalah kamu kepada Allah, la'allakum tuflihun, mudah-mudahan kamu itu mendapat kejayaan. Jadi kejayaan Allah nak kasih, ya kan? Kejayaan, keselamatan, kemuliaan, itu semua makna yang terangkum dalam perkataan tuflihun. Allah nak kasih, Allah nak anugerahkan, Allah nak beri, ya kan? Tetapi Allah kata syaratnya, pertama isbiru, sabar. Kedua sabiru, kukuhkan kesabaran. Ini ulama dalam perbincangan mereka, ya, dalam tafsir, apa beza isbiru dengan sabiru? Asalnya daripada kata dasar yang sama, ada sad, ada ba, ada ra. Macam-macam tafsiran ulama. Cuba nak memahami apa beza, kenapa ada isbiru, kenapa ada sabiru. Tapi ini perintah Allah kepada orang beriman. Hendaklah kamu isbiru, hendaklah kamu sabiru. Dua-dua makna sabar. Tapi saya memilih satu tafsiran yang dipegang oleh beberapa ulama tafsir yang saya rasa mudah kita fahami. Isbiru, bersabarlah kamu, maknanya dalam hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Sabiru, bersabarlah kamu dalam hubungan kita sesama manusia. Dua-dua kena sabar kan, tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Pertama, isbiru, sabar dengan Allah, maknanya apa? Bermakna kalau Allah perintahkan kita lakukan sesuatu, kena buatlah. Dan nak laksanakan perintah Allah perlu sabar tak? Sabar perlu. Sebab itu kadang-kadang kalau sabar tidak ada, benda yang ringkas, yang ringan, yang senang, Allah suruh dirikan solat. Bukan panjang pun, bukan nak kena panjat gunung nak dirikan salat, bukan nak kena seberang lautan nak dirikan salat. Mudah di mana sahaja, ambil wuduk, ngadap kiblat, pakaian bersih, 5 minit habis. Tapi kalau orang yang sabar tak ada, perintah Allah yang zahirnya senang pun tak akan mampu dilaksanakan.
Bila Allah larang jangan buat sesuatu perkara, benda yang diharamkan Tuhan, kena ada kesabaran untuk mampu kita tinggalkan. Manusia kalau tak ada kesabaran mengawal nafsunya, itu yang benda Allah larang, sibuk kita nak buat. Padahal kalau tak buat tak rugi apa pun. Ya kan? Allah kata, Nabi mengajar jadi orang Islam jangan mengumpat. Mengumpat tu susah sebenarnya, nak kena cakap. Untuk elakkan mudah, tutup mulut, jangan cakap. Mana lagi senang? Bercakap senang ke tak cakap senang? Tak bercakap lagi senang. Tapi kalau kita tak punya kesabaran, tu tak boleh tahan. Mulut ni macam dah gelembung gitu. Kalau tak cakap meletup kat dalam. Kena cakap juga, kena fitnah juga. Allah. Pasal sabar tak ada. Ya kan? Begitu dalam kehidupan antara kita dengan Allah, bila Allah menetapkan sesuatu takdir ke atas kita yang perlu kita hadapi jadi ujian, perlu ada kesabaran. Ujian itu kalau dalam bentuk kesenangan, kita disuruh syukur. Kalau orang tak ada sabar, tak mampu syukur. Kesabaran maknanya kekuatan hatinya. Bila Allah uji dengan kesempitan, dengan sedikit penyakit, kesengsaraan dan sebagainya, perlu sabar, perlu tahan, perlu reda dengan ketentuan Allah, perlu kuatkan jiwa. Kalau tak ada sabar, habis kita menghadapi ujian Allah, kita akan gagal, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Nah, itu isbiru. Sabiru dalam ayat tadi, bersabarlah juga, ini dalam hubungan kita sesama manusia. Kita hidup berkeluarga, perlu sabar tak, tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Perlu sabar. Dengan orang yang kita paling sayang, bercinta 18 tahun, bina rumah tangga sayang atas dasar cinta sama cinta. Kalau tak ada sabar, bercinta 18 tahun pun belum tentu menjamin. Kadang-kadang 18 tahun bercinta, 18 hari dah bergaduh. Allahu Akbar. Ya kan? Kita hidup berjiran, perlu sabar tak? Perlu. Kita hidup bersahabat, bermasyarakat, perlu kepada kesabaran. Kesabaran diperlukan sama ada dengan orang yang kita senangi maupun dengan musuh yang nak menghancurkan kita. Perlu ada kesabaran. Nah, lihat dalam ayat ini Allah kata nak la'allakum tuflihun, ya, nak berjaya. Itulah pengajaran yang kita petik daripada pengalaman hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Isra Mi'raj itu hadiah Allah berikan. Nak terima satu ubat kuat, ini pedoman, ini azimat, ini pegangan, nanti nak jalankan tugas, nak hijrah ke Madinah, macam-macam lagi tanggungjawab nak hendak dikerjakan. Allah nak kasih, ini benteng kamu, ini kekuatan sumbernya, namanya salat. Tetapi perlu lalui apa? Perlu lalui cabaran kehidupan, perlu lalui keperitan. Sebab Allah nak test, ada ke tidak yang namanya kualiti sabar dalam diri kita. Begitu dengan kita, ambil pengajaran itu. Maka sebab itu Isra Mi'raj ini mengandungi rahmah yang besar daripada Allah, rahmat daripada Allah. Ya, sebab pengajarannya begitu sekali, ya, penting dan genting dalam kehidupan kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tuan-tuan dan puan-puan sekalian, di sebalik setiap kesulitan ini, ya, cabaran apapun yang kita hadapi kehidupan kita secara individu maupun cabaran yang kita hadapi dalam kehidupan berkeluarga maupun sebagai sebuah masyarakat. Banyak cabaran tak akan henti-henti dalam kita menghadapi ujian ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Yang penting yang jadi orang beriman, kita disuruh melihat, merenung, memikirkan dan mengambil iktibar. Supaya kita mampu nak sabar tu macam mana. Kalau kita tak nak duduk, renung, melihat, cuba memahami apakah tujuannya, apakah rahsia agaknya di sebalik setiap ujian yang Allah tetapkan, kita tak akan faham. Bila kita tak faham, kita tak mampu sabarlah. Kita salahkan takdir, kita salahkan Tuhan, kita mempersoalkan ada Tuhan ke tidak, kenapalah nasib aku macam ni, apalah kita hidup macam ni. Ya, sampaikan dahulu bila berapa belas tahun yang lalu, ya, bila berlaku tsunami besar-besaran, ratusan ribu nyawa yang hilang, sampai ada orang yang gugur, hilang keimanan dia sebab dia mempersoalkan, kalau Allah itu Maha Pengasih, kenapa datangkan musibah begitu sekali sampai terlalu ramai orang yang mati menjadi korban dan mangsa. Tetapi bagi orang beriman, kita disuruh fikirkan, lihat, apakah hikmah agak di sebalik ini. Jadi mudah-mudahan pada kali ini pula kita menghadapi musibah lagi sekali. Satu dunia rasa kita kata gerun, rasa khawatir, takut dengan malapetaka, kita kata penyakit yang menjangkiti ratusan ribu orang, ya kan? Kita duduk kena fikirkan apakah positif hikmah yang Allah atur supaya dengan itu hati kita ini boleh kita bentuk, kita suburkan kesabaran yang ada sebab kita ingin mengikuti jejak langkah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagi saya lah, ya, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, penting
kita memahami apa maksud Allah Subhanahu wa taala bahawa orang-orang yang memiliki akal fikiran yang disebut oleh Allah dalam surah Ali Imran sebagai ulul albab, mereka itu siapa? Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Ya, orang-orang yang ulul albab, yang bijak, yang cerdik, yang memanfaatkan nikmat akal yang dikurniakan oleh Allah, ialah mereka yang memikirkan dan merenungkan terhadap alam yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka itu sambil berzikir mengingati Allah dalam keadaan mereka itu duduk, dalam keadaan mereka itu berdiri, dalam keadaan mereka itu terbaring, apapun keadaan insan ini. Kalau dia punya akal, punya kesedaran, punya kewarasan ulil albab yang dikurniakan oleh Allah, mereka akan melihat ciptaan khalqis samawati wal ard itu, kejadian langit dan bumi yang beredarnya malam dan siang itu silih berganti. Akhirnya mereka akan menyadari bahawa Allah Subhanahu wa taala bila mengatur itu semua tidak dalam keadaan sia-sia. Bukan suka-suka, tak ada tujuan, tidak. Setiap yang berlaku, sama ada benda yang baik maupun yang mungkin kita hadapi sebagai satu keperitan, Allah atur dengan hikmahnya sampai terkeluar daripada mulut orang yang beriman yang punya akal fikiran ini mengatakan apa? Rabbana ma khalaqta hadza batilan. Ya Allah, tak mungkin kau jadikan semua ini, tak mungkin kau aturkan semua ini, tak mungkin kau tetapkan semua ini batilan, sebagai sesuatu yang batil, sebagai sesuatu yang sia-sia, yang tidak ada tujuan dan matlamatnya. Subhanaka faqina azaban nar. Maha suci engkau ya Allah, kami ni yang jauh daripada kesucian, kami yang banyak melakukan dosa dan kesalahan, kami yang banyak kelalaian dan kecuaian, kelemahan dan sebagainya. Faqina azaban nar. Maka peliharalah dan lindungilah kami daripada azab neraka. Perlu kita fikirkan. Ya, bagi saya lah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ya, bagi saya, suasana yang kita hadapi pada hari ini memerlukan kita untuk duduk, berhenti sebentar. Dunia pada hari ini sedang berhenti, ya kan? Banyak negara yang disuruh rakyatnya duduk dalam rumah, jangan keluar. Jalan raya yang selama ini tak pernah berhenti sibuknya. Dunia yang tak pernah tidur seolah-olahnya. Sekarang ini dunia berhenti. Kita di Singapura walaupun tak kena lockdown, ya, walaupun tidak kena kuarantin, tak kena curfew, tapi kita dapat merasakan betapa kehidupan kita ini sedang tenang. Tidak kelang kabut seperti biasa. Ya? We are now taking a breather, ya kan? Itu diperlukan dalam kehidupan kita supaya kita duduk, kita renung, kita ambil iktibar, kita memikirkan, sebab kehidupan kita ini kemungkinan bagi saya lah, ini Allah atur hikmahnya, ya. Memang dengan virus yang ada, dengan wabak yang ada, kita perit, kita takut, kita bimbang, kita jaga-jaga, ya kan? Kita merasakan keperitannya, tetapi ada hikmah. Kemungkinan besar bagi saya yang saya fahami ialah Allah hendak kita berhenti sebentar, sejenak. Kita terlalu sibuk selama ini, sampaikan kita rasa kita sesak, nak bernafas pun susah. Kita sibuk mengejar dunia, kita sibuk urusan dunia, kita sibuk dengan pelbagai kepentingan dunia. Take a breather, take a break. Ya, dan sekarang kita melihat, kita renung, kita duduk di rumah, ya. Yang kerja, balik kerja kita balik terus. Kita dah tak sibuk lagi dengan benda-benda lain yang kita selalu terkejar-kejar. Nak itulah, nak inilah, nak jumpa kawan lah, nak pergi jalan lah, nak melepak lah. Banyak benda kita selama kita kejar-kejar. Tapi sekarang kita rehat, tenang. Al-ajalatu minasyaitan, kata Nabi SAW. Tergopoh-gapah, tergesa-gesa, terkejar-kejar, itu sebenarnya datang daripada syaitan. Watta'anni minar rahman. Dan tenang-tenang, ada masa kita berhenti, ada masa kita duduk, ada masa kita memikirkan, ada masa kita merenungkan. Ketenangan itu sebenarnya apa yang datang daripada Allah Ar-Rahman. Ini masanya kita ambil manfaat, ya, di sebalik kekhawatiran kita, di sebalik kebimbangan kita, kita memikirkan supaya akhirnya mudah-mudahan kita akui kebesaran Allah, supaya akhirnya mudah-mudahan kita akui keagungan Allah, dan kita menjelaskan kepada diri kita, kita tegaskan, Allah tak jadikan semua ini, Allah tidak tentukan semua ini sia-sia belaka. Pasti ada tujuannya, pasti ada hikmah dan kebijaksanaannya. Ya, kita berhenti sebentar, ceramah ni berhenti sebentar.
Ya, insya-Allah saya sambung sedikit lagi sebab saya nak ambil kesempatan ini untuk mengajak tuan-tuan dan puan-puan sekalian, masyarakat yang sedang menonton, yang sedang mengikuti ceramah online yang live ini untuk sama-sama bermurah hati menyumbangkan sedikit kelebihan yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk Masjid Kampung Siglap yang menganjurkan program syarahan pada malam ini. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita sayang masjid-masjid kita. Inilah masjid yang kita bina dengan sumbangan harta kita sendiri. Kita bina bersama, kita hidupkan bersama, kita atur bersama, kita yang memakmurkan bersama selama ini, ya kan? Tetapi dengan keadaan sekarang ini, masjid memerlukan bantuan, pertolongan dan sumbangan sokongan daripada semua. Sebab tabung-tabung masjid tidak terisi seperti mana sebelum ini. Pendapatan masjid banyak terjejas. Jadi insya-Allah kita take a break sebelum kita sambung bahagian yang berikutnya. Insya-Allah itu di layar itu saya percaya ada ditayangkan maklumat-maklumat yang disediakan untuk memberikan panduan kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian dapat menyumbangkan derma, menyumbangkan kita kata kelebihan yang Allah berikan kepada kita untuk membantu masjid. Sebab operasi masjid tidak terhenti. Pintu masjid tutup, solat jamaah tak ada, solat Jumaat digantung. Ya, kalau dibuka pun sedikit ruang untuk yang bekerja pada 11 siang, salat zuhur dan asar untuk mengerjakan salat sebab mereka perlukan tempat yang tertentu. Tetapi operasi masjid tidak berhenti. Pegawai-pegawai masjid tetap menjalankan tugas. Gaji-gaji mereka perlu dibayar oleh pihak masjid. Saya perlukan kemurahan semua insya-Allah ya bersama dengan saya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberkati kita. Mudah-mudahan bila sampai masanya Allah izinkan masjid dibuka kembali, menerima kehadiran kita, menerima kembalinya kita, memakmurkan rumah Allah, mudah-mudahan masjid dapat jalan dengan baik insya-Allah. Baik. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah. Kita katakan tadi ada hikmahnya bila berlaku ujian penyakit seperti ini, kita berhenti sebentar. Dunia berhenti sebentar daripada kesibukan-kesibukan kita yang selama ini mencengkam kehidupan kita, ya. Jadi dalam kita berhenti sebentar ini, rasanya kita mendapat kesempatan untuk terus memikirkan, merenung, mencerminkan kehidupan kita. Apa yang perlu kita buat supaya yang zahirnya nampak ujian yang perit, tetapi akhirnya ada hikmah yang dapat kita raih, meningkatkan hati dan iman kita menjadi lebih subur, menjadikan kita menjadi hamba Allah yang lebih baik di hujung ujian ini nanti. Saya melihat bahawa yang pertama sekali, kesempatan kita berhenti ini, kesempatan kita merasakan ketenangan sebentar dalam kehidupan ini, ya, kita tidak kelang kabut ini, ialah masanya untuk kita menyimak kembali apakah tujuan kita hidup. We must take this opportunity to revisit and ask ourselves, what is our purpose in life? Bila kita terkejar-kejar, kita ingin itu, kita ingin ini, pekerjaan kita, keinginan harta, kekayaan, menumpuk uang, keluarga, kita nak itu, kita nak. Kadang-kadang sampai kita tidak berkesempatan untuk bertanya diri kita kembali, sebenarnya kita hidup untuk apa, ya? Kita tahu bahawa Allah Subhanahu Wa Taala menetapkan bahawa kehidupan dunia ini sementara. Dia adalah tempat kita singgah sebentar untuk kita mencari bekalan. Kerana bekalan itu diperlukan untuk tahap berikutnya perjalanan kita sampai ke matlamat akhirnya kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala dalam beberapa potong ayatnya memberi gambaran bahawa kita perlu dalam kehidupan ini buat bekalan. Siapkan persediaan kita. Antaranya firman Allah Subhanahu Wa Taala, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wahai orang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan hendaklah setiap diri itu melihat dan memerhatikan apa yang ia sediakan untuk menghadapi hari esok. Hari esok tu bila? Hari esok ada hari esok dunia. Tetapi yang lebih utama juga ialah hari esok selepas dunia nanti. Jadi Allah hendak kita sebagai orang beriman, takwa kepada Allah. Dan di sebalik ketakwaan itu Allah hendak setiap daripada kita, every one of us, melihat dan merenungkan, memikirkan apa yang kita sediakan untuk menghadapi hari esok. Nah, itu purpose of life yang kita ada. Itu tujuan dan matlamat kita hidup. Untuk kita singgah sebentar, siapkan bekalan.
Nah, ini masanya untuk kita memikirkan apakah selama ini kehidupan kita di sebalik tergopoh gapahnya kita, tergesa-gesanya kita, kesibukan kita, kita ini sibuk-sibuk sambil siapkan bekalan ke tidak agak-agak. Kita ini sibuk-sibuk macam-macam sampai tak bernafas kadang-kadang. Tak ada ruang untuk kita hidup rasanya. Sempit sangat, sesak. Sampai sini nafas saya Ustaz kadang-kadang kita katakan ya. Tapi di sebalik kesibukan itu, apakah persiapan yang kita lakukan? Katalah, tengah sibuk-sibuk, tengah sesak-sesak, tengah kelam kabut, tengah tergopoh gapah, tiba-tiba datang malaikat Allah utus untuk menjemput kita kembali. Tiba-tiba kita terpaksa berangkat meninggalkan dunia yang sementara ini. Waktu itu, apakah kita mampu berangkat dalam keadaan kita tenang, redha kepada Allah, lagi diredai oleh Allah? Apakah pada waktu itu baru kita nak terkejut? Tiba-tiba kita sedar, aku belum bersedia nak kembali kepada Allah. Tapi nak negotiate, nak tawar-menawar, minta malaikat datang besok aja dah tak boleh. Itu tugas malaikat, malaikat jalankan, tidak akan bantah perintah Allah. Dan begitu bila sampai masa kita berangkat, kita akan berangkat. Tidak dipercepatkan sedetik, tidak dilambatkan walaupun sesaat. Saya melihat juga bahawa dalam tempoh kita mendapat ruang berhenti sebentar dalam kehidupan, memikirkan dan merenungkan. Saya rasa perlu untuk kita ini reset our priorities. Ya. Menyemak balik dan membetulkan semula apa keutamaan kita dalam kehidupan. Tadi saya katakan kita perlu menyemak kembali apakah tujuan kita hidup. Untuk siapkan bekalan, ya. Tetapi kita perlu juga dalam kita nak siapkan bekalan ini untuk pandai mengatur keutamaan kita. Apakah keutamaan kita? Saya rasa mungkin untuk diri saya lah dan beberapa orang teman yang saya kenali bila kami berbincang, saya rasa saat-saat dan suasana seperti sekarang ini banyak membantu kita. Dalam masa kita kurangkan urusan di luar rumah, kita dapat melihat mana yang tak penting, mana yang lebih penting. Mana yang tak utama, mana yang sepatutnya kita utamakan. Sekarang ini bila kita balik ke rumah, baru kita rasa betapa utamanya keluarga dalam kehidupan kita. Betapa pentingnya perhatian kita berikan kepada keluarga. Mungkin selama ini, ya, sebelum datangnya COVID-19 dan sebagainya, mungkin kita tak perasan sangat. Kita pergi kerja, sibuk dengan pekerjaan, lepas kerja kita banyak urusan, nak jumpa kawan lain, nak pergi shopping lain, ya kan? Nak ambil atau nak cari martabak waktu pukul 11 malam lain, ya kan? Hujung minggu lagi banyak urusan. Kadang-kadang tuan-tuan dan puan-puan sekalian minta maaf, kadang-kadang kerana keperluan desakan hidup bermasyarakat. Hujung minggu pun kita tak ada masa untuk anak-anak. Hujung minggu kita tak ada masa untuk anak-anak. Daripada satu jemputan ke satu jemputan kan. Ya, yang pergi mancing lain, yang pergi main bola lain, yang main golf lagi lain. Saya tidak mengkritik sesiapa. Tetapi saya mengajak di sebalik cabaran yang kita hadapi sekarang, keperitan yang sedang kita lalui sekarang, kita sedang disuruh oleh Allah untuk berhenti sebentar. Memikirkan apa? Menyemak balik. Di mana sebenarnya keutamaan kita dalam hidup kita ini. Supaya nanti bilalah, insya-Allah mudah-mudahan tidak lama lagi, bila segala keperitan ini, ujian ini, wabak ini dah berlalu, dibersihkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan kehidupan kita akan datang, yang kita kata akan kembali seperti sedia kala. Biarlah kembali sedia kalanya itu yang berguna dan bermanfaat untuk kita. Mana yang kurang, kita berikan perhatian pada keutamaan-keutamaan kita yang lalu, kita campur adukkan, yang tak penting kita utamakan, yang kurang utama kita lebihkan. Mudah-mudahan kita dapat perbaiki dalam langkah kita selanjutnya di akhir ujian COVID-19 ini. Begitu juga bila kita diberikan kesempatan untuk bernafas, berhenti sejenak, diberikan ruang oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk merenung, memikirkan apa sebenarnya Allah inginkan daripada kita. Saya rasa di antara perkara yang perlu kita sedari, kita insafi ialah it's about counting our blessings. Ya, untuk kita merenung balik betapa banyak sebenarnya nikmat Allah beri kepada kita selama ini. Untuk kita semak balik bagaimana dengan kesyukuran kita selama ini dalam menerima dan memanfaatkan, menikmati kurniaan-kurniaan Tuhan. Allah kasih nikmat banyak. Selama ini kita mendapat nikmat nak pergi mana kita boleh. Nak pergi makan angin, kita makan angin.
Nak berbelanja, nak pergi shopping. Selama ini, masjid-masjid kita terbuka, kita manfaatkan. Anak-anak kita pergi sekolah tanpa perlu rasa bimbang. Kita dapat hadir ke masjid bukan setakat untuk solat sembahyang. Kita dapat pergi masjid merasakan keindahan dan kemanisan persaudaraan di antara kita. Kita pergi masjid, kita merasakan semangat kekampungan, kita tidak sunyi. Kita dapat manfaat di masjid dengan pelbagai ilmu yang dicurahkan. Subhanallah, banyak sangat nikmat yang selama ini Allah kurniakan kepada kita. Sekarang Allah suruh kita berhenti. Allah hendak kita duduk sejenak. Masjid pun kita tak dapat masuk, tapi kenangkan balik bagaimana selama ini kita mensyukuri nikmat Allah. Bagaimana selama ini kita tanya diri kita, bila masjid dibuka, bila masjid tidak pernah tutup pintunya, bila banyak program masjid dianjurkan untuk kehadiran kita, sejauh mana kita manfaatkan? Sejauh mana nikmat Allah itu memenuhi hati dan jiwa kita? Sejauh mana kita merasakan selama ini Allah berikan perhatian kepada kita? Nikmat daripada Allah berikan kepada kita banyak. Kita hidup di dunia, Allah berikan segala-galanya yang kita perlukan. Langit, pokok, lautan, sungai, gunung ganang, setiap yang ada. Allah mudahkan semuanya itu untuk keperluan kita. Tetapi apa yang berlaku tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Kalau kita semak, subhanallah, mungkin kerakusan kita, mungkin kelalaian kita, mungkin keangkuhan kita telah banyak membuat kerosakan di atas muka bumi. Tetapi bila kita berhenti sebentar, sebulan yang lepas ini, banyak negara berhenti. Ditahan, dikuarantin, curfew, duduk rumah tak boleh keluar. Jalan raya lengang, kenderaan tidak lagi memenuhi jalan raya. Kita melihat, subhanallah, rupa-rupanya sekarang ini peluang untuk bumi itu dipulihkan kembali. Kita dapat baca laporan kan banyak, lapisan ozon di udara semakin baik. Sungai-sungai, laut-laut semakin bersih. Haiwan-haiwan semakin mendapat ruang. Penyu-penyu di sebahagian negara sudah tidak lagi diganggu, dapat naik dengan tenang ke pantai untuk menelurkan ataupun untuk bertelur. Ya. Begitu dengan kehidupan kita. Tapi kalau sebelum ini, subhanallah, dengan kerakusan kita agaknya, kemungkinan keinginan kita ini sebagai manusia itu tidak pernah ada sempadan dan batasannya. Semua kita hendak. Benda yang tak perlu pun kita hendak. Benda yang tidak mendatangkan manfaat pun kita nak kejar juga. Ya kan? Kita rasa kita cukup, kita lebih, kita ada semua segala yang kita dimewahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekarang masanya kita duduk, kita tanya, bagaimana dengan kesyukuran kita selama ini? Bagaimana dengan anugerah yang Allah berikan kepada kita? Kita manfaatkan dengan baik, kita atur dengan baik, kita urus dengan bijak, ataupun sebaliknya, kita menjadi hamba Allah yang tidak memanfaatkan, tidak menghargai nikmat-nikmat yang Allah anugerahkan kepada kita selama ini. So it's very important sekarang ini untuk kita take a breather, revisit our purpose in life, reset our priorities, count our blessings. Sebab akhirnya kita hidup, kita mati, kita kembali kepada Allah pencipta kita. Inna nahnu nuhyi wa numit wa ilainal masir. Kata Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya kamilah yang menghidupkan, sesungguhnya kamilah yang mematikan, dan sesungguhnya hanya kepada kami tempat kembali. Saat itu kita kembali kepada Allah, Allah nak tanya, apa yang kita lakukan dengan nikmat yang selama ini Allah curahkan kepada kita? Kita gunakan dunia ini bagaimana? Sumber-sumber di bumi kita manfaatkan bagaimana? Kita syukur ataupun tidak kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada saat itu, kita tidak boleh lari daripada kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Mungkin inilah saatnya Allah kurniakan rahmat kepada kita. Seperti mana perjalanan Isra Mi'raj itu kan? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di sebalik berhadapan dengan pelbagai cabaran, lepas satu ujian ganti ujian lain, datang ujian lain, sampai masanya Nabi berangkat pergi Taif. Padahal pakcik baru meninggal, isteri baru meninggal, ya. Dipulaukan itu juga baru selesai, tapi begitu banyak cabaran, banyak kita kata gangguan dibuat oleh orang
Mekah, Nabi berangkat pergi Taif. Lihat kesibukan Nabi SAW melaksanakan kewajipannya, nak tunaikan tanggungjawabnya. Sampai masa Allah kata, ya, tugas belum habis. Nanti akan lebih banyak lagi nak hijrah dan sebagainya. Take a break. Allah berikan perjalanan. Nah, tinggalkan dunia. Tinggalkan dunia. Berangkat, tinggalkan Mekah, pergi Masjidil Aqsa. Sebelum berangkat, bersihkan hati, dada Nabi dibedah, dibasuh dengan zam-zam kan, dalam riwayat yang ada kan. Berangkat, solat, jamaah, tinggalkan dunia ini. Untuk apa? Untuk merasakan keluasan dan kelapangan alam dan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Kita ambil iktibar. Di sebalik kesibukan kita, berhenti sebentar, cari ruang, duduk merenungkan. Sebab kita nak akui akhirnya, ya Allah, apa pun yang kau jadikan ini bukan sia-sia, ada tujuan. Inilah yang kita perlu fikirkan. Ya kan? Nikmat Allah berikan kepada kita banyak, syukuri dan hargai. Dalam kehidupan ada keutamaan yang mungkin selama ini kita silap letak. Susun semula keutamaan kita bagaimana. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala merahmati kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala terus memimpin kita dengan taufik dan hidayahnya. Mudah-mudahan kita menjadi umat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bukan sahaja mengikut ajaran Nabi itu dari segi akidah kita, ibadat kita, akhlak kita, tetapi juga bagaimana kita menangani kehidupan. Bagaimana Rasul sallallahu alaihi wasallam menunjukkan kepada kita untuk mendapatkan kejayaan mulia di sisi Allah, perlulah melalui kesabaran, ketabahan, ya, kekuatan iman di dalam diri kita. Allah Subhanahu wa taala Maha Pengasih, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Allah Subhanahu wa taala Maha Penyayang, Maha Pemurah. Allah hendak kita ini menjadi hamba-Nya yang baik. Allah hendak kita menjadi hamba-Nya yang rasa tenang, damai dalam kehidupan. Sesekali Allah cubit, kita rasa perit. Sesekali Allah cubit, rasakanlah kemanjaan dan kecintaan Allah kepada kita. Rindukanlah rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala di sebalik segala ujian kita hadapi ini. Insya-Allah, mudah-mudahan ada kesempatan yang lain untuk kita bertemu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala terus pelihara diri kita, membersihkan hati kita, memimpin kehidupan kita. Sekali lagi sebelum kita tutup dengan doa, saya nak mengajak dan mengingatkan, ayo sama-sama kita menyumbang, ya, dengan sedikit kelebihan yang kita ada, dengan kemurahan yang Allah anugerahkan menjadi ciri kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya-Allah, lihat maklumat yang disediakan oleh pihak masjid di layar dan di skrin, sumbangkanlah, kerana masjid amat mengharapkan bantuan dan pertolongan kita semua. Mari sama-sama di hujung pertemuan pada malam ini kita tadahkan tangan, yuk. Kita rendahkan hati kita, kita bersihkan fikiran kita. Kita kembali kepada Allah mengharapkan rahmat-Nya, mengharapkan kasih sayang-Nya. Kerana hanya Allah saja tempat kita mengadu, hanya Allah saja tempat kita menggantungkan segala pengharapan dan permohonan kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan kathiran yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Ya Allah, ya Tuhan kami menadahkan kedua belah tapak tangan kami ini sebagai hamba-hamba-Mu yang penuh dengan kelemahan, ya Allah. Di sini kami menadahkan kedua belah tapak tangan kami ini, mengakui segala kemurahan yang Kau curahkan kepada kami. Bahawa terlalu banyak sudah nikmat dan anugerah yang Kau berikan kepada kami. Namun kami ini adalah hamba-hamba-Mu yang banyak dosa dan kesalahan, ya Allah. Sehingga kan terlalu sedikit kesyukuran kami terhadap-Mu selama ini. Terlalu sedikit ketaatan kami di dalam mematuhi perintah-perintah-Mu. Ampunkan dosa-dosa kami, ya Rabbal Alamin. Bersihkan hati kami. Padamkan kekotoran-kekotoran yang masih lagi mencemari kitab catatan amalan kami. Ya Allah, ya Tuhan kami,
Tiada daya dan tiada upaya kami melainkan hanya dengan bantuan-Mu, dengan pertolongan-Mu, dengan perlindungan-Mu. Peliharalah kami. Peliharalah keluarga kami. Peliharalah masyarakat dan negara kami. Peliharalah dunia ini, ya Allah, daripada segala bentuk kemusnahan dan kebinasaan, daripada bala dan petaka yang membawa kepada kesengsaraan. Ya Allah, bersihkanlah kehidupan kami ini daripada segala bentuk penyakit dan wabak yang hanya mendatangkan kemusnahan pada jiwa dan nyawa kami, ya Allah. Kembalikanlah kesejahteraan ke dalam kehidupan kami, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, seandainya keperitan ujian-Mu ini Kau turunkan lantaran dosa dan kelalaian kami selama ini, ampunkan kelalaian-kelalaian kami ini, ya Rabbal Alamin. Sekiranya keperitan ini Engkau turunkan lantaran kesombongan dan keangkuhan yang kami biarkan subur di dalam hati kami, ya Allah, kami perlukan bantuan-Mu, ya Rabbal Alamin. Hapuskanlah kesombongan dan keangkuhan yang masih ada dalam diri kami. Jadikanlah kami ini hamba-hamba-Mu yang salihin, senantiasa mengejar keredaan dan kecintaan-Mu. Jadikanlah kami ini hamba-hamba-Mu yang muttaqin, yang senantiasa merasa takut akan kemurkaan dan kebencian-Mu. Jadikanlah kami ini hamba-hamba-Mu yang khasyi'in, yang senantiasa tunduk di hadapan keagungan dan kekuasaan-Mu. Ya Rabbal Alamin, Ya Arhamar Rahimin, lindungilah kami, jauhkanlah kami daripada terus hidup sebagai hamba-Mu yang tidak mengenali-Mu, yang tidak mengumpamakan kemurahan-Mu. Jauhkanlah kami, ya Allah, daripada memiliki hati yang tidak pernah tunduk kepadamu. Jauhkanlah kami, ya Allah, daripada memiliki nafsu yang tidak pernah kenal erti puas melakukan dosa terhadapmu. Jauhkanlah kami, ya Allah, daripada menjadi manusia yang memiliki lidah yang tidak pernah lembut menyebut namamu, yang tidak pernah basah membaca ayat-ayatmu. Jauhkanlah kami, ya Rabbal Alamin, daripada menjadi hamba-hamba-Mu yang memiliki mata, tetapi mata yang tidak pernah mahu tunduk malu di atas segala dosa yang kami lakukan. Mata yang tidak pernah mahu menangis, membasahkan pipi kami dengan air mata keinsafan. Ya Allah, kabulkan doa kami ini. Tunaikan hajat kami ini. Ampunkan kami ini, ya Allah. Ampunkan juga dosa kedua orang tua kami. Rahmatilah mereka seperti mana mereka bersusah payah mendewasakan kami semenjak kecil kami dahulu. Ya Allah, Ya Rabbal Alamin, kurniakan kepada kami kebaikan di dunia, kurniakan juga kepada kami kebaikan di akhirat nanti. Lindungilah kami daripada kemurkaan dan kebencian-Mu. Lindungilah kami sepanjang hidup kami sementara waktu di atas muka bumi-Mu. Lindungilah kami saat-saat kami menghadapi sakaratil maut, semasa kami kembali kepadamu. Lindungilah kami, ya Allah, sepanjang kami berdiri di dalam mahkamah pengadilan-Mu. Lindungilah kami sepanjang perjalanan kami meniti as-sirat untuk mendapatkan syurga. Ya Allah, lindungilah kami. Lindungilah kedua orang tua kami. Lindungilah pasangan hidup yang Kau hadiahkan kepada kami. Lindungilah anak-anak yang Kau amanahkan kepada kami. Lindungilah orang-orang yang kami kasihi, ya Allah. Lindungilah kami semua daripada disentuh oleh azab neraka-Mu. Lindungilah kami daripada disentuh oleh azab neraka-Mu, ya Allah. Lindungilah kami daripada disentuh oleh azab neraka-Mu. Rabbana wa taqabbal du'a. Ya Hannan, ya Mannan, ya Badi'as samawati wal ard, ya Dzal jalali wal ikram, ya Arhamar Rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Mudah-mudahan Allah kabulkan doa kita. Allah tunaikan segala hajat kita. Allah pelihara kita semua daripada segala keburukan dunia dan akhirat nanti. Sekian sahaja, terima kasih. Mohon maaf di atas segala kesilapan, keterlanjuran kata. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Allah menjadi saksi saya. Dengan nama Allah ingin saya menyatakan, saya amat mencintai, mengasihi tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sebagai insan yang Allah pilih menjadi saudara-saudara saya. Mudah-mudahan Allah memberkati persaudaraan kita. Mudah-mudahan Allah perkenankan kita untuk bertemu, bukan setakat di dunia, tetapi juga di dalam syurganya nanti. Amin ya Rabbal Alamin. Saya sayang anda semua kerana Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.